Anita. Sudah-sudah aku bersama Aswara. Sudah, aku takkan balik lagi dah. Anggap kita yang kita ini tak pernah ada anak. Mati sebab kau, Nabil. Kau degil. Ha? Aku dah cakap jangan pergi, tapi kau pergi. Abindran Raja. Layan ini. Kau bukan lagi anakku. Thank you.
Ata! Bibi, bibigyan ba sa'yo pala kini? Dari na fan, or positive? Para positive. Bibigyan ba sa'yo pala kini? Bibi, please not be serious. Minta apa aja semua? Ya nak serius. Bibi, ya, kali ini sini dengan masalah anak, okay? Ayo kita dengar. Ya. Masalah you. Ya. Okay, ya. Big problem. Masalah besar. Ya. Of course. Okay. Yeah. Tell me, this dog at the day. You believe how many? Itu saya nak cakap. Our actor at the day. Lu lawak yang tadi kau main laju kunci. Nak cakap dia berani sih? Ya. Oh, dia berani. Dia tak at the day. Ah. Dia berani ya. Oh, dia berani. Oh, kunci. Kita nak cakap sekali kita nak cuba pahit kita ni. Kita belasan Ah, okay. Abis tempat.
All right, everybody say night.